Okay, Assalamualaikum guys. So, welcome back. So, it's your boy Meru. So, nak tahu tak guys, hari ni hari yang indah. Cuaca yang indah hari ni. So, by the way guys, Meru baru saja dapat parcel tadi. Ini dia. Parcel dari Iman Kamil guys. YouTuber idola gue. To wnamirus. Kenapa Amirus? Amiru lah. Ada typo sikit tapi tak apa. Stay tune guys, nanti Miru akan unboxing lah barang ni. Korang nak tahu barang apa, nanti kita akan unboxing kat rumah. Okay. Okay guys, tanpa melengahkan masa, jom kita unboxing barang giveaway ni. Let's go. Okay guys, so ni barang. Jom kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana. Okay. Alright. So ini dia. Tak ada apa-apa dah. So jom kita buka bubble wrap. So jom. Ini barang boy guys. Ni dia tulis wnamirus. So barangnya adalah mic mic daripada Sinco. Dia adalah shotgun mic, jenama Sinco MM mic U3 cardioid microphone. Macam ni. Jap, lupa nak cabut. Nama kat sini salah, by the way nama saya Amiru bukan Amirus, tapi tak apa. So macam ni lah hadapan dia. Lepas tu belakang dia ada specification. Tak ada apa-apa. Kita just nak unboxing guys. Video kali ni kita just nak unboxing. And video seterusnya saya akan buat review, full review tentang mic ni lah. Cara nak guna semua. So jom kita buka dekat dalam. Dia just slide macam tu je. Senang. Tu dia ada macam cardboard maybe. Tu dekat dalam ni dia ada manual book. Semua manual. So manual ni kita kena baca lah. Memang kena baca. Kalau tak, kita tak tahu cara nak gunakan mic ni. So and then kat dalam ni kita akan nampak mic dia. Kita tengok satu-satu barang yang dibagi. So dekat sini dia ada magnetic. Ni dipanggil metal patch. So dekat sini dia ada macam sellotape. Kita boleh cabut and then kita tampal dekat phone kita lah, metal patch ni. And then dia ada bagi apa benda ni. Dia ada bagi type C to TRRS cable. So type C ni disambung dekat mic ni, and TRRS ni disambung dekat audio jack punya phone punya audio jack, lubang audio jack tu maybe, insyaAllah. So and then dekat dalam ni dia ada macam benda kecil ni untuk kita sambung dekat tripod ke ataupun gimbal ke. Okay. And then dia ada bagi charging cable type C kepada type A. Lepas tu dia ada bagi small bag ataupun pouch. Nampak dia tulis Sinco. Okay, nice. And then dah tak ada apa-apa. Dia ada bagi mic. Ni mic dia macam shotgun mic, mini shotgun mic. Dia ada tulis Sinco. Nampak Sinco. And dekat belah ni pun ada tulis Sinco. And kelebaran dia panjang ni je, sebesar tapak tangan saya je. Memang kecil. Yes, betul-betul kecil. Nampak tu. Memang senang untuk dibawa. And also dia rasa ringan. And material dia adalah hard plastic. Memang betul-betul solid. Dia punya sponge dia pun ok. So kita nak tengok dengan lebih dekat. So dekat atas mic ni dia ada macam digital punya indicator. And then dia ada button on and mic. Lepas tu dekat sini ada off 75 150. Tak mungkin dia punya sound. And then ada tempat cas ataupun tempat kita sambung mic ni dengan phone.
So dekat bawah dia ada tempat untuk kita gantung dekat tripod. So dekat belakang ni dia ada macam magnetic. So ni ada metal plate. So bila kita tampal benda metal plate ni dekat phone, contohnya phone ni kita tampal metal plate dekat belakang phone, and then mic ni kita boleh just letak macam tu je, dia akan melekat dekat metal plate ni sebab dia ada magnet. Memang betul-betul melekat solid. Okay, so and then dekat sebelah kiri dia ada tempat kita monitor kita punya audio. Ni macam audio jack, and then dekat sini ada macam volume, adjust volume gitu. So saya rasa itulah saja video unboxing untuk kali ni. So untuk korang yang nak tahu macam mana saya boleh dapat giveaway ni, korang boleh tengok video Iman Kamil ni. Depend atas korang punya budget dan atas korang punya cita rasa, guys. So macam mana nak menang giveaway this microphone daripada Sinko, apa yang korang kena buat, dia tak ada pun letakkan syarat dia, korang kena pergi follow dia. So dekat video ni dia ada buat giveaway, so saya try komen, and tahu-tahu pun menang giveaway. Bersyukur alhamdulillah. So mic ni saya tak tahu harga dia berapa, tapi untuk jenama Sinko ni saya rasa harga dia range dalam 200 hingga 400 macam tu lah. Sebab jenama Sinko ni memang satu jenama yang sangat trusted, yang sangat terkenal dalam membuat mikrofon dan banyak-banyak lagi produk lah. So saya rasa itu sahaja untuk unboxing kali ni, dan untuk video yang seterusnya saya akan buat review tentang mic ni, macam mana kualiti dia, okey ke tak. So korang stay tune for the next video, and don't forget to give a like to this video, and also comment kalau korang nak tanya apa-apa, and also subscribe kepada yang belum subscribe. So it's your boy Miru, Berharga. Assalamualaikum.